Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wahai saudara-saudariku muslimin dan muslimah, semoga Allah merahmati kita semua. Ketahuilah bahawa kita sebagai seorang muslim wajib mempelajari 4 perkara. Pertama, ilmu, yaitu mengenal Allah, mengenal Nabi-Nya sallallahu alaihi wasallam dan mengenal agama Islam. Kerana kita tidak boleh beribadah kepada Allah tanpa didasari dengan ilmu. Sesiapa sahaja yang melakukan perkara itu, maka ia terjerumus ke dalam kesesatan dan telah menyerupai orang-orang Nasrani dalam perbuatannya itu. Kedua, beramal. Sesiapa sahaja yang berilmu namun ia tidak mengamalkannya, maka ia telah menyerupai orang-orang Yahudi. Sebab orang Yahudi, mereka itu berilmu namun tidak mahu mengamalkannya. Di antara tipu muslihat syaitan, ia memperdaya manusia agar tidak senang terhadap ilmu dengan anggapan bahawa ia akan dimaafkan di hadapan Allah kerana kejahilannya, kerana kebodohannya. Ia tidak tahu bahawa sesiapa yang memiliki kesempatan dan peluang untuk belajar, namun ia tidak menggunakan kesempatan itu, maka telah tegak hujah terhadap dirinya. Inilah alasan yang dikemukakan oleh kaum Nuh, seperti mana yang dinyatakan oleh Allah, ja'alu asabi'ahum fi azanihim wastaghshaw thiyabahum. Mereka memasukkan jari jemari mereka ke dalam telinga dan menutupkan baju mereka ke muka mereka. Surah An-Nuh ayat 7. Yaitu agar hujah tidak tertegak terhadap mereka. Namun Allah Subhanahu wa taala mengutus rasul-rasulnya untuk menjelaskan dan menegakkan hujah di hadapan mereka. Saudara-saudari yang dirahmati Allah, ketiga, berdakwah. Kerana para ulama dan da'i adalah pewaris para nabi. Al-ulama warasatul anbiya. Allah Ta'ala telah melaknat Bani Israel. Kanu la yatanahawna am munkarin fa'aluh. Labi'sa ma kanu yaf'alun. Mereka satu sama lain selalu tidak melarang tindakan mungkar yang mereka perbuat. Sesungguhnya amat buruklah apa yang selalu mereka perbuat itu. Surah Al-Ma'idah ayat 79. Sedangkan dakwah dan ta'lim, yakni pengajaran, merupakan fardu kifayah. Jika ada sejumlah orang yang mengerjakannya, maka yang lain tidak berdosa. Namun jika semua orang mengabaikannya, maka semualah mereka berdosa. Yang keempat, sabar di atas cabaran dan penderitaan, baik dalam menuntut ilmu, mengamalkannya, dan mendakwahkannya. Inilah 4 perkara yang perlu dipelajari oleh setiap kita orang Islam. 4 perkara ini dirangkumkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Asr. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr. Innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus shalihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Artinya, demi masa, sesungguhnya manusia itu benar-benar dalam kerugian, kecuali orang-orang yang beriman, orang-orang yang beramal soleh, orang-orang yang berpesan-pesan tentang kebenaran, dan orang-orang yang berpesan-pesan tentang kesabaran. Mudah-mudahan kita semua digolongkan oleh Allah Subhanahu wa taala menjadi hamba-hambanya yang selalu mempelajari agamanya, selalu mengamalkan tuntutan-tuntutan ajarannya, dan juga menyeru manusia untuk sama-sama menikmati Islam, agama Allah yang diredainya, dan sabar dalam semua hal, yakni dalam mentaati Allah, meninggalkan maksiatnya,
dan menghadapi pelbagai ketentuan qada dan qadar Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memudahkan urusan kita dalam menggapai keridaan Allah Subhanahu wa taala. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.